this is radio thailand world service broadcasting from bangkok and relayed over transmitters in bandung, udantani, northeastern thailand for listeners in asia and the pacific, the middle east and africa, europe and america. it is now time for our broadcast in malaysian. Assalamualaikum anda bersama saya Nadia Abdul Latif. Saudara pendengar Puan Nalini Tewisin, wakil perdagangan Thai berkata selepas perbincangan dengan Miss Cecilia Sunilda Galarita Basan, Duta Besar Peru di Thailand. Beliau dan Duta Peru bersetuju meneruskan rundingan mengenai perjanjian perdagangan bebas Thai Peru atau TPCEP yang lengkap akan menjadi mekanisme penting untuk mengembangkan peluang perdagangan dan pelaburan di antara mereka dengan lebih banyak lagi. Matlamatnya adalah untuk memacu rundingan sehingga selesai di tahun ini. Selain dari itu, Duta Peru juga mencadangkan agar Thailand mengambil kesempatan daripada pelabuhan laut di Shanche, negara Peru dan menjadi hak pengangkutan barangan di Lautan Pasifik. Selain dari itu, beliau turut membincangkan menggalakkan kerjasama dalam pertukaran antara rakyat. Melalui pelancongan dan makanan serta mempromosikan sutra Thai di pasaran Peru, Puan Nalini memberikan maklumat tambahan bahawa perjanjian TPCEP adalah lengkap akan meliputi pembukaan pasaran untuk bagi 30% daripada jumlah produk dan liberalisasi sektor perkhidmatan. Sekiranya rundingan selesai dijangka akan meningkatkan nilai perdagangan antara Thailand dan Peru kerana kedua-dua PH akan dapat mengimport bahan mentah pada harga yang lebih rendah dan yang penting akan menggalakkan hubungan ekonomi yang lebih besar antara Thailand dan Latin Amerika dan Karibian kerana Peru merupakan sebuah negara yang mempunyai hubungan ekonomi dengan pelbagai negara, adalah ahli kumpulan kerjasama ekonomi serantau dan dapat kerjasama dua hala dengan banyak negara. Thailand dan Peru menetapkan matlamat untuk mencapai hasil rundingan menjelang tahun 2024. Wakil Perdagangan Thai berkata lagi beliau dan Duta Peru turut membincangkan penggunaan pelabuhan laut dalam Canche oleh sektor swasta Thailand di Peru. Pelabuhan itu akan menghubungkan laluan perdagangan dan pengangkutan maritim antara Amerika Latin dan Asia dan boleh mengurangkan masa pengangkutan maritim antara Amerika Latin dan Asia boleh mengurangkan masa pengangkutan antara kedua-dua negara lebih kurang 10 hari dapat mengurangkan halangan utama dalam perdagangan dengan negara-negara di Amerika Latin, yaitu masa pengangkutan pelabuhan Canche dijadwalkan siap menjelang November. Ia dianggap sebagai pelabuhan laut dalam yang penting di Amerika Selatan, Lautan Pasifik. Di samping itu, beliau dan Duta membincangkan tentang mempromosikan pertukaran antara orang menggunakan makanan dan budaya untuk menghubungkan rakyat kedua-dua negara, termasuk mereka bentuk produk yang dicampurkan sutra Thai dengan bulu alfaka. Injet Seta Tuisin, Perdana Menteri dan Menteri Keuangan menugaskan bahawa Injet Jelapan Amon Wiwat timbalan Menteri Keuangan naik pengurusi jawatan kuasa dasar pelaburan bersama awam swasta di bangunan Pagdi Bedin Rumah Kerajaan mempengurusikan mesyuarat jawatan kuasa dasar perkongsian awam swasta kali yang pertama tahun 2024 bersama Encik Lawan Seng, Senit Setiausaha Tetap Kementerian Keuangan, Encik Narita Seti Rasa, Ketua Setiausaha Lembaga Pelaburan dan Orang yang berkaitan menyebabkan menyertai mesyuarat memberi ringkasan seperti berikut. Jawatan kuasa PPP meluluskan prinsip projek pelaburan bersama B3, B4 dan B5 di Pelabuhan Lem Chabang. Lembaga Pelabuhan Thailand membenarkan sasta melabur, mengurus dan mengendalikan terminal kontena jumlah nilai pelaburan adalah kira-kira 18,382 juta baht dalam format PPP net cost. Pihak sektor swasta bertanggungjawab ke atas pelaburan tersebut, peralatan dan teknologi untuk mengangkat barang termasuk menerima risiko pendapatan projek. Pampasan dibayar kepada sektor kerajaan. Manakala sektor kerajaan pula akan menyelia kualiti operasi sektor swasta agar seperti yang ditetapkan dalam kontrak. Projek yang dicadangkan oleh Kementerian Pengangkutan akan membantu meningkatkan daya saing pelabuhan lem cabang secara keseluruhan, akan membantu mengurangkan kos dalam pengangkutan logistik dan merangsang ekonomi domestik, termasuk dapat bertindak balas terhadap keperluan pasaran dengan lebih cekap. Selain dari itu, jawatan kuasa PPP juga meluluskan semakan plan projek pelaburan bersama tahun 2020 hingga 2027 agar selaras dengan kesediaan setiap projek dan terkini. Terdapat projek yang ingin dilaksanakan dalam format PPP berjumlah 135 projek. Dalam hal ini, plan pelaburan akan menjadi rangka kerja yang jelas untuk penyediaan projek PPP dan akan membantu mewujudkan minat dan menarik lebih ramai pelabur swasta untuk melabur dalam projek kerajaan. Selain dari itu, jawatan kuasa PPP juga telah mempercepatkan pelbagai projek pelaburan bersama mempunyai nilai ekonomi yang tinggi atau memberi kesan kepada orang ramai secara awam. Baik projek dalam sistem rel, projek jalan raya dan projek sosial untuk dapat membuka perkhidmatan dengan cepat, meningkatkan kualiti hidup rakyat, termasuk untuk menyediakan perkhidmatan awam dan sistem pengangkutan yang mudah dan pantas. Inci Seta Tuisin, Perdana Menteri dan Menteri Kewangan memberi ucap tama di Forum iBusiness 2024 di Pusat Mesyuarat Serikit Klong Bangkok mengenai topik Reshaping Thailand for a Sustainable Future mengubah ekonomi Thailand melangkah ke hadapan secara mempan. Ringkasan perkara penting seperti Perdana Menteri memberi ucapan tentang bagaimana masa depan negara sejauh manakah akan mampan pada masa ini pemulihan ekonomi Talan selepas situasi Covid telah selesai mewujudkan jurang antara kaya dan miskin terdapat ketidaksamaan dari segi status ekonomi ini adalah masalah yang telah lama berlaku di Talan hari ini tidak akan bercakap tentang siapa menjadi punca tetapi akan bercakap tentang menyelesaikan masalah dan penerimaan masalah yang mana setiap sektor sama ada agensi kerajaan, agensi keselamatan, pelbagai organisasi bebas mesti bekerja sama sepenuhnya. Menyelesaikan masalah bukan sahaja kerajaan menyelesaikan masalah secara unilateral walaupun menjadi perdana menteri atau berada dalam kerajaan mempunyai banyak kuasa tetapi tidak boleh menyelesaikan masalah seseorang. Perdana Menteri berkata bahawa talan 99% penduduk mempunyai masalah hutang, masalah dadah, masalah gaji tidak wajar, termasuklah masalah harga hasil pertanian. Semua orang sedia memaklumkan bahawa banyak-banyak kerajaan telah menyelesaikan masalah tersebut dengan pelbagai langkah menggunakan belanjawan untuk menyelesaikan masalah tersebut, menyebabkan hutang awam terus meningkat. Sepanjang 20 tahun lalu, tiada penyelesaian masalah bersepadu yang sebenar. Kerajaan sekarang mesti melakukannya secara bersepadu. Sama negara maju untuk menyelesaikan masalah rakyat, bukan mengharapkan undi dan percaya bahawa kerajaan akan melipat ganda pendapatan petani dalam tempoh 4 tahun. Walaupun sukar tetapi kerajaan akan mewujudkannya sama ada kualiti hasil pertanian yang masih kalah dengan banyak-banyak negara, pesaing kerajaan mempunyai dasar untuk meningkatkan pengeluaran dan kualiti yang menjadi sebab kerajaan menggunakan pertanian jitu untuk petani menambah pendapatan termasuk pembangunan waraiti padi yang baik. Bagian ini kerajaan memberi kepentingan dan bersedia untuk menyediakan sokongan bajet yang mencukupi untuk operasi. Perdana Menteri menyatakan bahawa tanaman ekonomi bidang pertanian baru yang mempunyai permintaan pasaran dan percaya bahawa sesuai untuk Thailand ialah kacang soya, ia adalah tumbuhan yang mudah ditanam dan menggunakan sedikit air dan dianggap sebagai penjimatan kos bagi penuaian kacang soya pula. Jika menggunakan boroh kasar, kosnya akan menjadi tinggi. Kerajaan telah bekerja sama dengan syarikat Kubota membawa kenderaan untuk menuai menghasilkan dengan lebih banyak penjimatan kos ia dianggap sejenis tumbuhan yang kerajaan menyokong penanaman untuk membuat petani meningkatkan pendapatan menugaskan Kementerian Pertanian di bawah cadangan tersebut telah kehadapan untuk tindakan selanjutnya mengenai penyelesaian masalah getah haram Perdana Menteri berkata sedang diambilkan tindakan serius boleh menangkap dan menyelesaikan masalah penyeludupan getah di Thailand, memberi kesan positif kepada harga getah di Thailand yang telah meningkat kepada paras lebih dari 70 baht sekilogram. Petani merupakan sektor penting yang mesti dijaga. Kerajaan tidak sentiasa memberi subsidi harga hasil pertanian. Kebanyakannya petani adalah orang yang berdiri sendiri. Bagi masalah hutang petani pula dahulu ada penggantungan hutang. Untuk membina semangat rakan petani, kerajaan berharap moratorium hutang kerajaan adalah yang terakhir. Perdana Menteri mengesahkan bahawa kerajaan memberi kepentingan kepada pelaburan besar sokongan bajet dalam menguruskan masalah untuk mengelakkan banjir dan kemarau berulang kali setiap tahun supaya petani mempunyai air yang mencukupi untuk bertani akan memberi kesan positif terhadap kualiti dan harga. Perdana Menteri menegaskan menyelesaikan pelbagai masalah menggunakan bajet sahaja tidak mencukupi, mesti ambil perhatian untuk menyelesaikan masalah. Pada masa lalu telah memberi perhatian untuk mengkaji masalah banjir di wilayah Ubon Ratchathani yang banjir setiap tahun. Tetapi tahun ini tiada banjir kerana memberi perhatian untuk menyelesaikan masalah dengan tanpa membazir bajet. Perdana Menteri berkata sedemikian talan menarik sejumlah besar ahli perniagaan untuk melabor di negara, terutamanya mengenai tenaga bersih. Ia dianggap sebagai kredit kepada banyak agensi yang terlibat yang boleh menghasilkan tenaga bersih sama ada tenaga suria atau tenaga angin. Semuanya menjadi cuaca tidak lebih buruk daripada ini. Segalanya itu boleh menarik pelabur asing untuk melabor di negara. Selain langkah cukai dan sistem kesihatan awam termasuk pendidikan, ahli perniagaan mementingkan tenaga bersih daripada SPA dan telah membincangkan dengan syarikat terkemuka bertaraf dunia. Sama ada Microsoft atau Google, mereka semua memberi kepentingan kepada tenaga bersih. Perdana Menteri berkata semua pelancongan tahu bahawa Perdana Menteri dan kerajaan menguruskan negara untuk menjalankan kerjayanya terutamanya dasar untuk merangsang pelancongan sama ada pemberian visa percuma kepada pelancong Cina pada awalnya ada penentangan terhadap dasar tersebut tetapi selepas berjaya menghasilkan akses tanpa visa, menghasilkan kepada kedua-dua negara dianggap rangsangan ekonomi bukan hanya China, kerajaan terus melakukan dengan banyak-banyak negara lagi di seluruh dunia sekian berita hari ini saudara sedang ikuti berita dari Redo Talan, siaran ini akan diudarakan lagi di kelompang dan waktu yang sama hari ini selamat berpisah that concludes our broadcast in bahasa malaysia this program can be heard from 1900 to 1915 bangkok time or 1200 to 1215 gmt